kenapa bulan? Jadi bulan ni dia bersinar dan hanya ada satu je bulan dalam semesta ni. Jadi apa persamaannya bulan dengan kepimpinan? Pemimpin ramai, tetapi yang menjadi idola hanya satu. Kenapa? Sebab sikap dan ciri-ciri kepimpinan seseorang itu berbeza-beza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya yang Syahda Bukitli. Saya merupakan ketua kumpulan BULAN. Dan ini, hai semua, nama saya Salvena Bonar dan saya merupakan penolong ketua kumpulan. Dan ini merupakan ahli kumpulan kami. Hai, nama saya Nuris Maya. Hai, nama saya Jekma. Hai, nama saya Alisa Sina. Dan saya Anis Kalisa. Dia sahaja daripada kami. Bye! Time. We are one. We are one. Oh.